Okey, assalamualaikum. Salam sejahtera, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan dan semua penonton-penonton untuk live pagi ini di Aras Empayar Steel Industry Sdn Bhd. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak bawa satu topik yang agak menarik, iaitu jom kenali Aras Empayar. Yang mana hari ini saya nak bawa anda untuk kenal siapa itu Aras Empayar, apa bidang job Aras Empayar untuk seluruh rakyat negeri Perak, terutamanya yang ingin mendapatkan perkhidmatan pemasangan awning. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kami Aras Empayar Steel Industry Sdn Bhd dan saya perkenalkan diri saya, Izzat, iaitu Marketing Eksekutif Aras Empayar bersama rekan setugas iaitu Encik Syahrul di bahagian multimedia, juga di bawah jabatan pemasaran ataupun marketing. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita nak cerita sedikit tentang Aras Empayar, yang mana kepakaran kami dalam menghasilkan awning dengan pilihan yang terbaik dan juga paling berkualiti. Dan inilah bangunan ataupun wisma, boleh dikatakan mini wisma Aras Empayar. Aras Empayar ni ada 4 shop lot dan kini kita dah ada 6 shop lot. Kenapa kita ada 6 shop lot? Kita nak mempermudahkan bahagian operasi, kita nak mempermudahkan lagi order daripada pihak pelanggan ni. Kita tambah lagi 2 lot untuk kita sediakan lot, untuk satu lot ni untuk besi-besi raw yang dah siap dipotong, yang dah siap di coating dan sebagainya, dan satu lot lagi ni kita sediakan untuk bahagian pengumpulan raw material yang sampai daripada kilang supplier. Jom kita ronda seketika apa yang ada di dalam. Okey. Selamat datang guys. Ini dia pejabat pengurusan di bahagian dan juga jabatan operasi, supervisor dan juga inspection expert kita, iaitu Cik Zairi. Okey, iaitu Cik Ashman. Okey, nak tekan tangan sikit. Yes, alright. Baik, kita ini di bahagian pengurusan. Bahagian jabatan operasi ini akan menguruskan dari segi jadual pemasangan, memastikan raw material yang disediakan oleh Aras Empayar untuk pelanggan-pelanggan kita bagi proses pemasangan di rumah pelanggan, memastikan semua penyediaan raw material dalam keadaan baik. Okey, jom kita tengok sekejap di bahagian operasi ini apa bahagian dan juga part yang ada di bahagian operasi. Terutamanya kita ada bahagian coating, kita ada bahagian pemotongan, kita ada bahagian macam-macam. Okey, ini merupakan ruang utama. Okey, ruang utama bahagian operasi. Seperti ini, kita ada besi tiang. Besi tiang awning untuk saiz 3x3 bagi package silver. Dan juga kita ada besi kekuda 2x5, okay, 2x5 juga untuk pelanggan-pelanggan. Tapi yang ini masih lagi belum di coating. Tengok, masih lagi belum di coating. Kalau dah coating, biasanya kita akan buang lapisan minyak yang berasal, yang datang daripada kilang supply. Ini contoh besi yang telah pun di coating. Okey, untuk lapisan kedua. Okey, ini di bahagian boleh dikatakan ini di bahagian yang terakhirlah kali pengen, sebelum dihantar ke stor penyimpanan untuk produk-produk ataupun tempahan daripada pelanggan. Okey. Okey, seperti mana anda dapat lihat ketika ini, iaitu proses pembuatan kerawang. Inilah keadaan dia, proses pembuatan kerawang. Kalau anda lihat, inilah namanya kerawang minimalis, yang selalunya pelanggan kita akan add on untuk dapatkan kerawang ni. Yang menggunakan besi seperti mana yang saya tunjuk tadi. Ini besi apa? 2x1. Okey guys, sekarang ni kita berada di kawasan untuk proses mengecat. Okey, di kawasan proses mengecat ni pelbagai jenis besi ada di sini. Okey, yang mana kita di pintu masuk ni anda akan dapat lihat kerawang contemporary. Inilah kerawang contemporary yang mana kita untuk pembuatan dan juga tempahan bagi kerawang ni mengikut berapa kiraan per kaki. Okey, mengikut berapa kiraan per kaki. Di sinilah ruang untuk proses coating bagi undercoat lapisan pertama dan juga coating yang kedua. Di bahagian coating ni dia ada kepakarannya tersendiri, ya. Okey, ini contoh minimalis yang telah di coating. Okey, ini contoh minimalis yang telah di coating mengikut pilihan pelanggan
warna coklat. Okey, sekarang ni inilah kawasan untuk kita kumpulkan besi-besi material ataupun yang mana telah pun siap diproses. Okay, yang telah siap diproses dan ditaggingkan nama. Dan semua material itu akan dikumpulkan di bahagian simpanan, iaitu bahagian inilah, sebelum keluar untuk proses pemasangan. Okay, dan lepas ni saya akan bawa anda jelajah untuk kita pusing-pusing ronda-ronda di bahagian pengurusan dan juga di bahagian self, department sale dan sebagainya. Alright, jom. Okay guys, untuk pengetahuan sekarang ni saya nak bawa anda pula untuk di bahagian pengurusan di bahagian atas, iaitu di bahagian pejabat. Okay. Ya, itu dia Cik Fendi. Okay. Dan bersama dengan Cik Eliana juga di bahagian sales, team sales pun kita. Dan terus ke Cik Nana juga di bahagian team sales. Eh. Dan merangkap pembantu di bahagian finance dan juga admin, itu bersama dengan Cik Liana. Inilah ruang galeri, galeri Aras Empire, yang mana setiap pelanggan ataupun klien yang ingin datang, yang ingin berjumpa dengan tim expert, expert kami, yang nak berbincang dan sebagainya untuk bagaimana proses pembayaran, bagaimana proses untuk dapatkan owning daripada Aras Empire. Di sinilah ruang perbincangannya, di meja inilah ruang perbincangannya, yang mana kita sediakan ruang yang selesa berserta dengan kipas dan juga aircon yang sejuk. Dan ruang galeri ini juga merupakan ruang untuk kita nampakkan kepada klien dan juga pelanggan antara jenis material besi yang kita gunakan, jenis design yang ada, okay? Jenis besi, jenis atap, jenis glas, jenis glas, jenis material atap seperti ACP, kita ada polikarbonat dari ACP dan sebagainya. Okay, ini jenis shilling, okay? Jenis shilling untuk owning, okay? Shilling untuk owning. Begitu juga ini shilling jenis metal, tapi ini jenis dia ada form. Ini jenis ada form, okay? Ini semua jenis-jenis material yang kita gunakan di Aras Empire. Penonton-penonton pada hari ini, kami daripada Aras Empire merakamkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih, terutamanya kepada klien-klien kami yang banyak yang telah pun mendapatkan perkhidmatan daripada kami, Aras Empire Steel Industries yang berhad. Untuk makluman juga, di Aras Empire kita ada menyediakan dua package, iaitu gold dan juga silver. Tidak lupa juga untuk warga-warga negeri Perak, jangan lepaskan peluang. Hanya tinggal sebulan beberapa hari saja lagi. Okey, hari ini dah 26 hari bulan, tinggal sebulan 5 hari saja lagi untuk anda berpeluang rebut kempen Jom Pasang Dan Menang. Di mana dalam kempen Jom Pasang Dan Menang ni, kita ada acara cabutan bertuah yang akan kita lancarkan pada 3 hari bulan Januari 2022. Di mana cabutan bertuah menawarkan hadiah-hadiah istimewa seperti kita ada set barangan elektrik, kita ada 10 buah hamper bernilai RM500, dan juga kita ada peti ais, kita ada peti, kita ada mesin basuh, dan hadiah utama sebuah motosikal Honda Wave Alpha 110cc yang akan menjadi rebutan untuk semua pelanggan-pelanggan dan juga untuk semua klien-klien kami yang berjaya untuk dapatkan cabutan bertuah ni. Apapun, ampun amat daripada saya untuk live kali ini, mungkin ada tersilap kata atau tersilap info. Apapun, terima kasih kepada anda yang sudi join live, yang sudi share. Jangan lupa calling-calling kami, dapatkan nombor telefon, link telah pun kita sediakan di posting-posting page Aras Empire Steel Industries yang berada. Okey, semoga kita berjumpa lagi. Ribuan terima kasih sekali lagi saya ucapkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terbaik dan awesome.